Assalamualaikum, selamat pagi kepada semua coach-coach yang hebat. Terima kasih Coach Fairuz. Terima kasih kepada tim OBC kerana menjemput saya untuk sama-sama berkongsi pagi ini dalam online breakfast club. Alhamdulillah, terima kasih kepada yang join pagi ini OBC. Kat dalam ni ada ke peserta baru bulan ini? Kalau anda peserta baru bulan ini, boleh tulis 5. Kan? Boleh tulis 5, 5, 5. Sebanyak mana pun 5 anda, so saya nak pastikan anda adalah peserta baru. Ustaz Azman 6. 6 adalah senior, peserta lama yang ada dalam. Alhamdulillah. So, Bang Jai ada, my coach, my sponsor. Alhamdulillah, terima kasih kerana ada dalam ni. So, sebelum saya mulakan, insyaAllah bolehlah invite kita punya team yang masih ada di luar. Kita boleh share link ini kepada mereka. Alhamdulillah, terima kasih tim OBC menjemput saya untuk pagi ini. Dan sebelum tu saya akan share slide saya. Dan topik ini ada berkaitan dengan kita semua. Siapa kat dalam ni memang hobi dia adalah suka makan. Kalau suka makan, type saya kan. Saya nak pasti, saya rasa semua ni daripada yang suka makan, yang memang makan, yang asal dia daripada seorang yang memang bila tengok makanan tu, makanan viral, mesti dia yang pertama beratur. Mesti dia yang sanggup beratur, ya, foodie, food hunter ke kan. So, inilah yang berkaitan dengan topik kita hari ini adalah hobi makan tapi terkurus kan. Siapa kat sini suka travel juga? Travel dia jenis yang food hunter. Ada. Memang dia jenis food hunter macam saya sebelum ni. Travel memang mencari tempat-tempat makanan yang sedap-sedap. So hari ni saya nak sharekan hobi makan tapi terkurus kan dalam program kita. Alhamdulillah, Masya Allah, Tabarakallah. Apa rahsia dia yang akan saya kongsikan. Okay, saya akan share slide saya. Okey, kalau nampak slide saya boleh satu. Okey, alhamdulillah, terima kasih Coach Shana. Terima kasih Ustaz. Okey. Inilah topik kita hari ini, hobi makan tapi terkurus. Apa rahsia Coach kan? Alhamdulillah, saya akan mulakan journey saya sebenarnya. So sebab saya sendiri dalam journey ni adalah dapat pengalaman yang kita makan banyak, makan 5 kali, 6 kali tapi dapat bonus terkurus tu. So saya akan sharekan rahsia daripada hari ini insyaAllah. Okay, hari ni saya ala-ala macam nak travel sebenarnya kan, ambil feeling sebelum ni. So sekarang kita dah offline, sebenarnya saya nak feeling travel hari ni. Sebab sebenarnya rambut saya masih panjang, so saya pakai benda ni sebagai menutup sebenarnya. Okay, so jom kita sama-sama mulakan OBC pagi ni dengan bacaan doa. InsyaAllah semoga ada keberkatan setiap apa yang kita baca, setiap apa yang ilmu yang saya sampaikan, kita sama-sama belajar insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Fafahamna Sulaiman wa kulla ataina hukma wa ilma wa saharna ma'a Daud al-jibal sabbina wa tawakkuna fa'ilun amin. Dan ikhlaskan diri kita. Saya hari ini adalah untuk sama-sama belajar, bukan mengajar. Sebab inilah journey kita. Kita bersama-sama memberi inspirasi, memberi motivasi kepada golongan yang macam kita kan. Kalau dulu kita rasa gemuk, kita rasa tidak sihat, kita rasa negatif, tapi inilah circle yang sangat-sangat amazing. Dan tahniah kepada anda yang menyertai OBC pada pagi ini. Ucapkan kepada orang sebelah, tahniah. Walaupun orang sebelah tak ada, ucap je tahniah kepada mereka. Alhamdulillah, saya teruskan. So ini yang saya akan table of content saya, okay. Alhamdulillah, inilah saya. Saya sangat bersyukur pada November 2020 terpanggil untuk saya menyertai online coaching ini dengan berat asal saya 118 kg. 118 kg. Kalau anda permulaan menyertai online coaching ni, berapa berat anda pada permulaan tersebut? So alhamdulillah, saya dengan online coaching ni, berat saya daripada 118 kg dan saya berjaya turun bulan per bulan kan. So first bulan pertama saya telah turun 11 kg, 10 kg dan akhirnya 5 bulan pertama itu saya rasa sangat amazing, boleh turun sebanyak lebih kurang 40 kg. Yang mana dalam
dalam online coaching ni hanya ajar saya makan, makan, makan. So saya akan explain apa rahsianya nanti. Kan? So kerjaya saya sebelum ini adalah seorang peguam yang sangat-sangat busy, yang sangat stres dengan kerja saya. Inilah hasil saya, dan apabila saya menyertai satu JLC company, dan di situ juga dalam JLC company kan, kalau dalam ni ada tak dari JLC company kan. So kita dapat tahu dalam JLC company apa yang diorang akan ada. Ada tak pernah dengar baby shower, tukar tempat-tempat duduk pun dia posting dekat blog lain pun, buat lagi makanan kan, buat lagi pesta makan. Saya rasa sangat happy waktu tu dengan makanan kan. Baby shower ada, banyak shower. So saya rasa waktu tu bestnya kat ni macam ni, dan makanan setiap hari ada. Lagi hari Jumaat sangat-sangat meriah dia punya ni. Dan apa yang berlaku pada khutbah Jumaat, so saya lah dulu akan tidur. So saya ni jenis yang suka makan kan. Bila orang letak je makanan, so saya akan rasa semua. Dan saya pasti anda semua pun ada merasai pengalaman yang sama kan. Sama kan? Ya, Isha. Coach Isha kata sama. Ya, sama. Saya rasa kita punya journey tu sama. Alhamdulillah, apa yang berlaku selepas ini kisah saya bermula kerja yang sangat stres, kadang-kadang kerja sampai 2-3 pagi. So malam tu saya akan apa? Kalau pernah dengar William Tengah Murni, tu malam tu saya akan order restoran-restoran ni. Bukannya setakat makan western food tu, sekali dengan package air apa? I love you. Air apa lagi dalam Murni ada favorite, yes. Coach Zaidi kata favorite. Apa lagi air yang ada dalam tu? Air lampu isyarat kan? So semua dalam tu semua mana-mana. Saya jangan mengundang pagi-pagi ni Bang Fas, yes. Saya tak mengundang kan. So kita insaf balik apa yang berlaku sebelum ni. Alhamdulillah. Kocok-kocok tahir. Okay, Bang Jad ada, alhamdulillah. So itu yang berlaku kan. Ini kisah saya sebelum ni. Alhamdulillah. Pukul 2-3 pagi saya akan lepak mamak. Sometimes tidur saya pun tak terkawal. Balik pagi, bangun pagi. So begitu sulit melupakan makanan. Sangat sulit kan. So inilah saya, travel memang jenis yang food hunter. Alhamdulillah. Allah izinkan saya berjumpa dengan online coaching ni. Inilah saya sebelum ni. Seorang yang suka makan tapi saya sakit asma, selalu penat kan. Tu saya masuk archery tu beria-ria kan. Ya Allah, saya rasa alhamdulillah kan, Allah memberi saya satu pilihan untuk sama ada kita ingin sihat. Apa pilihan kita hari ini kan? Kesihatan tu adalah rezeki yang sangat besar nilainya sebenarnya. So kat sinilah kita patut bersyukur kalau kita dah bermula hari ini. So hari ini adalah bulan baru, Oktober. Jadikan tragedi Oktober ini adalah tragedi untuk kita membuang segala lemak. Membuang segala lemak dia. Dan 3 bulan ini berita baik dia. 3 bulan dari sekarang, Oktober, November, Disember, kita akan berjumpa dengan 2023. Dan di situlah kita akan lihat satu perubahan. Ya, jadikan tragedi Oktober, dan tragedi Oktober ini akan berterusan momentum dia untuk kita capai berat yang lebih ideal, insyaAllah. Di sinilah bermula kalau saya rasa nak makan dekat kat Alostar lah, contoh dia, saya sanggup naik bas pergi stadium Alostar nak makan nasi apa? Nasi ulam dekat sana yang original. Memang sedap. Kalau saya nak pergi Jakarta, saya sanggup naik flight pergi Jakarta, berbuka puasa di sana. So buat weekend waktu tu, kita rasa macam, makanan tu dah hal, kita boleh cari. Kota Baru pun saya pergi sanggup makan dekat, saya sanggup makan dekat Rantau Panjang semasa macam naik bas. So alhamdulillah. So cerita buat makan je pagi ni, sebab saya rasa inilah kita kena ingat mindset kita, makan tu untuk apa. So saya akan explain nanti insyaAllah selepas ni apa rahsia dia. Sebab apa? Sebab kita ni makanan dengan kita memang tidak boleh dipisahkan. Tapi dengan ilmu yang ada dalam online coaching, yang mana pengalaman kita ada, insyaAllah akan dapat memberi kita ilmu, memberi kita kesedaran betapa banyak yang makan yang perlu kita ada, insyaAllah. Luar biasa. Alhamdulillah, ini semua dengan izin Allah. So apa yang berlaku? Alhamdulillah, dalam masa 5 bulan saya dapat berjaya turun 40 kg. Amazing journey, ya Allah. Terima kasih. Saya berjumpa dengan coach saya. Terima kasih coach saya Bamjai yang ada dalam ni, insyaAllah. Terima kasih kepada mentor saya, Ustaz Azman, yang sangat memberi saya orang kata keyakinan untuk kita capai berat saya waktu ni. Dan apa yang dalam fikiran saya ketika itu adalah 1 kg susah nak turun, tapi alhamdulillah bila kita dapat momentum pada bulan pertama, jadikan ia momentum yang sangat besar. Jadi
beri momentum yang berterusan, sebab akan ada satu tahap, satu masa kita akan statik. Kat situlah kita akan belajar macam mana bila jadi pelatu ni kita perlu buat. Alhamdulillah. Okay, inilah perjalanan saya. Alhamdulillah bila kita mengamalkan pembangunan yang sihat, nutrition yang banyak, inilah yang Allah bagi kita. Usaha itu adalah milik kita. Segala apa yang kita usahakan insya-Allah akan berbaloi sekiranya kita buat sehebat mungkin, sebaik mungkin. Untuk siapa? Adalah untuk diri kita. Ini adalah jenis saya. Alhamdulillah. Bila ini waktunya saya dah terturun dalam 40 kg, dan dalam 5 bulan pertama sebenarnya saya boleh mencapai 47 kg. Alhamdulillah, semuanya dengan izin Allah. Sebab apa? Sebab saya ada satu mindset waktu tu, kenapa saya join November, sebab saya nak hari raya Syawal 2021 untuk saya pakai baju Melayu yang viral waktu tu. Kan waktu baju yang viral tu macam mana? Baju Melayu yang sedap dipakai, yang fit, yang cantik kan. Sebabnya sebelum ni saya tak boleh pakai baju tu. Tapi iklan raya tu cantiknya baju dia. So alhamdulillah bila kita ada mindset yang jelas, target yang jelas, usaha yang betul-betul, tekad yang betul-betul, serius dalam apa yang kita buat, kita akan dapat. Semua itulah yang ada dalam diri saya. So saya dapat pakai pada Syawal 2021. Kat sinilah saya rasa wow, amazing lah benda ni, dan kat sinilah kita jumpa circle kita. So hari ni kita ada coach kita kat dalam ni kan. Kalau yang kita dah turun 1 kg, 2 kg, 5 kg, kita ucapkan terima kasih kat coach kita. Kita ucapkan thanks to circle kita yang banyak membantu kita. So ini sebab inilah kan, daripada fizikal yang baik ini sebenarnya memberi kita rezeki yang menarik, rezeki yang baik kan. Kat situ kita boleh apa? Kita boleh membuat ibadat, kita boleh bekerja, kita boleh selesa untuk bergerak sebenarnya. Alhamdulillah, itulah yang berlaku dalam jenis saya. Okay. So tadi saya sebut new man new me kan. So inilah apa rahsia dia. So saya nak bawa kawan-kawan semua back to basic balik. Apa yang saya buat pada bulan pertama. Kalau kita dengar kan orang cakap apa permulaan untuk saya turun berat coach. Apa yang saya biasa akan cakap dekat coach saya ataupun dekat circle saya ataupun dekat family saya, kata first kita kurangkan gula kan. Kurangkan gula ataupun kita elakkan terus air gas kan, air manis ni, dan juga garam tadi kita elakkan atau kurangkan garam, tukar garam kepada garam yang lebih sihat, garam bukit yang mana macam saya, memang saya jenis selepas saya menyertai program ni, saya rasa saya memang jenis yang tidak suka masin sangat dalam makanan saya. Kalau saya rasa masin, saya memang akan kurangkan. So that's why kalau masak, alhamdulillah semua ni kita diajarkan dalam online coaching kita, meal plan kita dan timbangan kita. Kat situ kita belajar visceral fat kita. So back to basic inilah yang saya amalan ataupun rahsia pertama yang perlu ada dalam mindset kita. Dan ketiga adalah kurangkan minyak, ataupun kita tukar minyak kita kepada minyak zaitun. Siapa yang dah familiar dengan back to basic ni kan? Ada tak yang tahu tentang back to basic ni dan dah amalkan pun back to basic ni? Kalau dah dibuat, tekan 2. Okay? Dan saya nak tunjuk sebenarnya, saya ada saya nak tunjuk saya punya sejarah saya sebelum saya sertai program ni. Ya, Okey, sebab apa saya kata tadi? Okey, sebabnya gula tadi, ini adalah Coca-Cola terakhir saya sebelum tu saya nak minum, sebelum saya menyertai program ni. Dan Coca-Cola ni dah expired pun sebenarnya pada bulan Mac 2021. Dan apabila saya sertai program ni, coach saya kata 3 perkara ni back to basic ni perlu buat. So siapa kat sini memang suka Coca-Cola ni, dan saya simpan Coca-Cola ni sampai hari ni sebab apa? Ini adalah history saya bermula, dan saya tak tahu kenapa saya tak sayang saya nak buang Coca-Cola ni walaupun hanya sebotol ni. Sebab dengan sebotol inilah yang membawa kita kepada tahap kesihatan kita. Ke mana kita nak bawa pilihan, ada kita nak terus sihat, okay? Ataupun kita nak kekal apa yang ada sekarang, insya-Allah.
pilihan tu adalah di tangan kita kan. Itulah back to basic pertama yang memang saya letak dalam diri saya dalam proses penurunan berat ini. Alhamdulillah. Kat dalam ni ada tak yang suka Coca-Cola? Kalau dia stres, dia rasa anxiety ke, dia rasa tu, dia memang ambil Coca-Cola. So saya lah itu dulu, dan kawan-kawan saya, circle saya sebelum ni kat tempat kerja, kalau nampak saya diam, nampak saya stres, mereka akan bawa apa? Bawa Coca-Cola dengan ais, dengan cawan. So saya rasa sangat sangat happy waktu tu, dan itulah ubat saya ketika itu. Alhamdulillah, semua itu adalah ketentuan Allah dan pilihan Allah tunjukkan jalan yang terbaik untuk saya pada November 2021. Back to basic, pada peserta-peserta baru, okay, kita ingat dalam mind kita new man new me, kita bermula balik. Saya sendiri pun sedang bermula balik untuk capai kesihatan yang lebih ideal kan. Kita ada buat timbangan, ada visceral fat kita kan. Kalau kita buat timbangan visceral fat kita, so saya belajar dari analogi Coach Nick kan. So kalau kita cuba tangan kanan kita ni penumbuk kita kan, yang tangan kiri ni kita tutup, so kita boleh tak tolak tangan kanan kita ni kan. Kalau kita kan, begitulah visceral fat yang ada dalam badan kita sebenarnya, betapa sukarnya kan. Cuba buat sukar tak kita nak buka tangan kanan kita. So dan analogi ni lah membuat saya membuka mata saya. Wow, kita tak tahu visceral fat kita berapa, dan anda yang peserta baru boleh berbincang dengan coach anda, buat timbangan yang lengkap, dapatkan advice daripada coach, kita lihat berapa visceral fat kita. Sebab benda ni yang perlu kita lihat, yang perlu kita pelajari sama-sama insya-Allah. Okey, seterusnya. Okey. So inilah yang paling saya suka dalam program ini adalah sebab apa? Rahsia kedua adalah sebab kita mengikut Kementerian Kesihatan Malaysia punya cara pemakanan. Okey, dulu siapa suka ada tak selain diet suku-suku separuh ataupun amalan suku-suku separuh? Sebab sebelum ni saya memang jenis yang tak ambil nasi kan. Sebulan boleh, tapi selepas daripada sebulan tu saya rasa bukan diri saya rasa nak pukul orang, saya rasa semuanya saya nak makan. Tapi dengan suku-suku separuh ni saya belajar bagaimana cara pemakanan pinggan sihat yang diaturkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia kan. Bukannya kita saja dalam program kita ada penasihat daripada Kementerian Kesihatan Malaysia. Dan sebelum ni saya tak pernah tahu pun, oh macam ni cara pemakanan, di mana buah-buahan dan sayur-sayuran adalah setengah daripada pinggan yang saya makan. Sebab sebelum ni apa? Setengah daripada yang saya makan tu biasanya karbo, nasi lebih besar. Dia macam apa? Nasi tsunami kan panggil. Lepas tu kedua adalah protein, sama ada ikan, ayam, daging dan juga kekacang adalah suku, dan juga yang ketiga adalah karbo, iaitu nasi, roti. Kat sinilah saya belajar. So kan dulu pinggan membungkit, yes, sangat membungkit. Kita rasa macam kita kalau dalam program kan saya kata tadi, kita makan banyak, makan kita daripada bermula pagi kan, mula pagi, sarapan pagi, lepas tu snacking, lepas tu lunch, snacking lagi, lepas tu ada apa? Ada dinner, lepas tu malam kalau kita ada kan yang bekerja dalam ni, kita rasa oh saya ada meeting ke, apa yang kita gantikan makanan kita adalah dengan snacking, buah dan lain-lain kan. So tapi that's why kita boleh makan banyak, hobi kita makan tapi dapat terkuruskan. So inilah rahsia yang saya bongkarkan hari ini, suku-suku separuh, dan saya pasti sahabat saya dalam ni ramai yang telah mengamalkan cara pemakanan pinggan sihat ini. Lauk siput, nasi wajib membukit, betul. Sebab apa kita rasa kalau kita makan sedikit nasi tu kita akan kenyang, padahal benda tu yang akan membuatkan kita lapar. Menggunung boleh hiking kan. Adakah hiking tapi dalam mindset kita makan untuk apa? Adakah makanan yang kita makan tadi akan digantikan dengan tenaga yang kita keluarkan balik? Dulu saya tak macam tu. Dulu makan, lepas tu tidur. Makan saya tak ada senaman, saya tak ada pergerakan kan lah. So inilah yang kita diajar, yang saya diajar waktu tu. Yes, kita terdampar kan, macam ikan dugong waktu tu kan, terdampar. Tapi alhamdulillah dengan ilmu, dengan pemakanan dan yang diajar dalam online coaching,
kita dapat makan secara 6 kali atau 5 kali dan dapat menikmati makanan itu dengan sihat. Alhamdulillah. So apa yang berlaku seterusnya, dan saya sangat-sangat happy dengan, bukannya dalam online coaching kita saya tak boleh makan nasi, saya tak boleh makan spaghetti, saya tak boleh makan wrap ayam kan. Kita makan dengan luar biasa sebenarnya. Kalau coach yang dalam ni, yang baru new coach yang dalam ni, ingat dalam mind kita new mind new me, kita pastikan bulan ini kita ada perubahan fizikal, sama ada physical mindset ataupun mind ataupun soul kita, dan follow betul-betul meal plan program kita ni. So that's why saya kata kita makan banyak, kita boleh makan nasi, boleh makan spaghetti, boleh makan burger, apa yang kita buat sendiri. So kat situlah rahsia dia, kita meal plan program yang kita ada. Sebab apa? Meal plan ni tadi telah dibuat mengikut intake kalori kita kan. Magic number yang kita ada. Magic number untuk kita berapa kalori sehari kita. Berbeza dengan lelaki dengan perempuan kan. So itu boleh refer dengan coach anda. Coach, apa magic number saya? So coach anda akan membantu anda. Best menu plan. Ya, semua best. Saya sangat suka. Sebab apa? Dengan MP yang ada, kita tak perlu fikir apa nak masak hari ni. Saya tak perlu fikir esok nak cari bahan apa. Dan paling best adalah fiber kan. Fiber yang senang saya cari adalah salad yang seriously bagi saya sangat mudah untuk saya sediakan makanan lunch saya kan. Sebab apa? Ini yang saya katakan rahsia saya follow meal plan daripada 5 bulan tu, memang saya follow meal plan, saya dah tekad dalam diri saya sehingga hari ini. Walaupun saya sebagai head coach dalam tim saya masih ikut MP yang ditetapkan. In case kalau saya berada di luar ataupun ada program luar, so kita akan ikut portion yang tadi saya ajar, pinggan-pinggan suku-suku separuh kan, sangat mudah. Siapa rasa sangat mudah dengan meal plan yang ada, boleh type 3 pula. So sebelum saya dan saya nampak kan kat sini anda faham apa yang telah dilakukan dalam program. Alhamdulillah, terima kasih yang semua yang menulis kan. Alhamdulillah 3 anda faham, dan saya pasti anda juga mengikut cara yang terbaik dalam online coaching anda. So, terus tak akhir pula. Sekejap Sabar. Dia lama dah saya tak share ni, dia dah lari pula. Siap. Okay, Alhamdulillah. Ini tadi saya dah. Okay, kita masuk kepada tadi mindset kita kan. Okay. Ya. Terakhir. Oh, laju saya pergi ke depan. Okay. Saya nak ke mindset tadi. Okay. Kat sinilah kita punya mindset pada awal tadi patutnya saya touch pasal mindset. Kenapa kita perlu makan? Adakah ia hobi? Sebenarnya bukan hobi tau guys. Sebenarnya makanan ni kita untuk apa? Untuk tenaga kita seharian. Untuk hari ni. Today. Kan? Untuk hari ni, untuk kita bergerak hari ni. Adakah hari kita makan, kita bergerak aktif? Kan dulu saya dekat pejabat, saya makan hanya duduk di atas table saja. Kita tak bakar pemakanan tu kan. So kat situ bila kita tak melakukan pembakaran untuk menghasilkan tenaga, itulah yang berlaku penaikan lemak-lemak, visceral fat kita. Saya selalu cakap dekat saya punya coach. Okay, saya punya coach saya kata, okay, bayangkan pinggan yang kita makan yang ada minyak tu kan, kita basuh pinggan tu dengan minyak tu. So minyak tu tadi senang kita sental kat dalam untuk kita basuh. So kita akan guna sabun, kita akan guna air, tapi dalam badan kita tadi, so kita makan tadi kan dalam usus kita tu ada macam mana cara kita nak bersihkan dia kan. So kat situlah saya kata, kalaulah dengan pinggan yang kita nampak kat luar tu pun susah nak basuh, dalam kita usus kita apa lagi kan. So kat situlah saya kata mindset kita ni, kita makan untuk apa?
Kan kalau kita kata fit tu sunnah Rasulullah makan, kan makan tu apa? Makan sebelum berhentilah makan sebelum kita kenyang kan. Dan salah satu yang saya mindset saya kan, saya selalu ingat daripada zaman sekolah dulu, Ustazah cakap, Ustaz cakap sifat mazmumah ni apa? Syarhut ta'am, adalah banyak makan. So saya fikir, oh dulu aku ni memang jenis yang suka sangat makan. So benda ni adalah tidak baik, ya Allah. So kat situlah mindset kita, mindset saya, kita perlu betulkan mindset kita sebenarnya. Mindset kita apa? Kita makan ni adalah untuk tenaga kita seharian ini secukupnya, senang ibadah. Sebab apa? Kalau kita makan berlebihan, pasti kalau saya sendiri kan, nak ibadah tu pemalas, nak bangun pemalas kan. Dan paling penting yang saya selalu fikir dalam mindset saya adalah untuk apa? Untuk kita setkan pengakhiran kita, untuk kita pulang kat sana dengan tubuh yang Allah telah berikan. Ini amanah sebenarnya, amanah kepada kita sementara masih hidup ni. Dan itulah yang kita perlu setkan dalam mindset kita. Sebab apa kita perlu makan. Soalannya, adakah kita makan hanya nikmat sedap sahaja, tapi hakikatnya apa sebenarnya yang kita dapat, kan? So itu yang first saya perlu cakap pasal mindset kita. Kenapa perlu makan? Okay, seterusnya tadi saya dah cakap pasal back to basic. Okay. Oh, ni saya dulu. Alhamdulillah. Okay. So, seterusnya, apa yang kita amalkan dalam pemakanan? Tadi saya nak explainkan tentang pemakanan. Okay, 80% memang kita perlu jaga makan kita. Itu dah clear, dah jelas kan. Kita kan, dan 20% adalah senaman. Apa yang senaman kita buat? Kalau hari ini berat kita adalah 100 kg ataupun lebih daripada, kita tak biasa dengan senaman, dan saya nasihatkan permulaan senaman kita adalah dengan berjalan kaki. Brisk walk saja itu pun sudah memadai. Dan jangan push diri kita, jangan rasa oh dia boleh lari, dia boleh masuk marathon, dia boleh masuk hiking, dia boleh masuk Viper, dia boleh masuk Spartan, dia boleh masuk semua tu. Kita kena pastikan diri kita, kan? Kita buat ni adalah untuk diri kita, jangan paksa diri kita. So kita jaga 80% pemakanan kita, 20% adalah senaman. Dan inilah yang membantu kita, membantu saya sebenarnya dalam proses penurunan berat badan tu. Alhamdulillah. So ini semua yang telah memberi saya result keputusan yang amazing, turun dalam 40 kg tu dalam tempoh 5 bulan tu. Apa saya buat setiap pagi, memang saya target, ya Allah, saya kata tadi jelas, saya nak dapatkan Syawal dengan cantik, saya boleh bergambar, saya happy bergambar. Sebab sebelum ni saya punya gambar semua saya tak ada gambar, tak ada keyakinan bergambar. Tapi Alhamdulillah bila kita jelas dengan mindset kita, dan saya dapat benda ni. Setiap pagi memang saya, waktu tu saya bangun brisk walk pagi dengan petang, brisk walk sehingga result saya lepas daripada 100, barulah saya bermula dengan jogging secara slowly, dan slowly lepas tu baru saya join run. Dan Alhamdulillah pada March tu saya cabar diri saya masuk Standard Chartered Marathon dan juga beberapa run yang lain. Alhamdulillah. So that's why saya katakan, you buat apa, do what makes you happy, apa yang you rasa selesa nak buat. Kalau you rasa you ada masalah lutut, jalan buat kemas rumah pun antara yang terbaik yang kita boleh lakukan. Okay. Okay. Alhamdulillah. So ni meal plan tadi saya dah explain. Saya tak tahu dia lari lah. Alhamdulillah. So dulu saya selalu fikir, dia ni makan banyak. Ada tak yang fikir dia ni makan banyak tapi kurus? Makan banyak tak? Dengar tak suara saya? Saya nampak baru dapat. Dengar tak suara saya? Kalau dengar dia buat satu. Yes, kita geng. Alhamdulillah. Yes, Mia. Dengar. Alhamdulillah. Terima kasih Coach Isha. Tak perlu stres, betul, tak perlu stres. Kita letakkan diri kita dalam diri kita, kenapa kita nak rehat, mindset kita kenapa kita buat benda ni dengan betul-betul. So Alhamdulillah ni walaupun dalam program kita masih boleh makan, enjoy dengan kawan-kawan kita, masih enjoy dengan circle kita, dan kita hanya tunjuk kalau kita keluar makan dengan kawan-kawan kita, yes, dia tahu cara pemakanan saya. Kalau keluar dengan kawan-kawan saya dalam bukan join program saya, dia tahu cara pemakanan saya. Kalau dia invite saya kat rumah dia, bila kita tunjuk cara pemakanan kita, satu table dia penuh dengan buah dengan sayur, saya rasa macam wow, excited pula bila dia tahu kita cara pemakanan kita. Tapi dalam masa sama kita ajar mereka sedikit sedemi sedikit cara pemakanan,
yang mengikut sunnah macam mana, cara pemakanan yang terbaik kan. Sometimes kita fikir bila kita kata, bila saya cakap tadi hobi makan tapi terkurus, tapi kita kena fikir daripada segi saintifik dia, ada berkenaan dengan metabolism kita kan. Dan setiap orang mempunyai metabolism yang berbeza-beza yang dapat mengubah makanan tadi menjadi tenaga. So bagaimana untuk kita meningkatkan kadar metabolism kita? So dalam program kita lah sebenarnya kita telah diajar caranya secara implied dia kan, kita telah diajar macam mana makanan yang seimbang, makanan sarapan pagi jangan skip. Kita ambil kita punya suku-suku separuh tadi dah diajar sebenarnya untuk kita naikkan metabolism kita. Kalau pagi kita bangun kan, kita kena pastikan matahari pagi tu kita keluar sebentar ambil udara oksigen. Itu adalah yang terbaik untuk kita tingkatkan metabolism badan kita. Dan juga dengan tidur yang cukup. Nature kita manusia memang nak makan, cuma sang kita makan dengan ilmu. Betul tu sangat Abang Sazali yang berada di sini. Betul sangat apa yang dikatakan. So lepas ni kita dah ada ilmu tentang pemakanan, kita sebenarnya adalah boleh dikatakan siapa yang ada dalam ni sebenarnya ni coaching kat sini, kalau dah masuk dalam program online coaching, bagi 100% kesungguhan tekad anda Oktober ini kita buat sama-sama, bagi peluang kat coach anda, dengar nasihat coach anda, apa yang coach keluarkan, guideline, panduan, follow 100%. Okay? Dan ikutlah betapa banyaknya makan. Kalau kita ada 6 kali makan dan kita akan dapat result. Ingat, itu adalah kesungguhan kita, usaha kita. Kalau kita buat secara tidak serius, tiada tekad, kita pasti tidak akan dapat result. Dan inilah yang saya terap dalam diri saya untuk saya turun dengan cepat. And kita ada, tadi saya cakap, the best yang kita ada sekarang adalah laju dia pergi. 90 hari bermula pada Oktober, November dan Disember. Kita fokus apa yang kita nak, kita fokus lagi walaupun kita rasa kita dah statik, kita punya berat. So benda ni apa yang boleh kita fikirkan, kalau lah dalam ni ada yang statik, ada tak daripada peserta yang ada pagi ni, dia dah jadi proses pelatu banyak kan. Yang statik, kalau ada boleh tekan 5 tak untuk saya tengok, ada tak? So kat situ, bila anda dalam proses yang statik ni, kita berbincang dengan coach kita apa cara yang boleh kita ubah. Sometimes badan kita memberi signal pada kita untuk kita menukar cara life kita, untuk kita menukar cara pemakanan kita. Dan saya selalu advise tim saya untuk permulaan, kalau kita berlaku proses pelatu ni, saya nasihatkan mereka bermula dengan berpuasa. Sebab berpuasa ni adalah booster secara semula jadi yang sangat-sangat amazing untuk kita mulakan daripada situ. Kita puasa Isnin Khamis ataupun hari-hari puasa sunat yang ada untuk kita lakukan pecah kepada pelatu tu. Dan nanti insya-Allah kalau pecah balik dengan statik tu tadi, insya-Allah momentum dia akan pergi. So 90 hari akan bermula 2023, 1 Januari 2023 anda akan lahir sebagai orang yang baru, new year, new you. Dan insyaAllah kalau kita betul-betul berada dalam circle yang sangat amazing ini, selalu bersama dengan coach kita, insyaAllah anda akan dapat apa yang anda impikan kan. So saya suka kata-kata ini, ada saya boleh follow kat saya. Inilah saya sebelum ni. Saya ingat lagi waktu ni last year, last Oktober. Dan gambar yang terbaru ni waktu saya April hari tu saya nak ke luar negara, saya kena tukar gambar ni sebab dia tidak sama dengan gambar ketika itu kan. So memang amazing, saya rasa alhamdulillah apabila kita serius, kita tekad untuk kita lakukan apa yang kita nak dalam life kita, sama ada dari segi physical, daripada segi minds kita, daripada segi soul kita, kita akan dapat. It's an amazing perubahan tu, bukan sahaja segi physical, sebenarnya kita akan rasa ke perubahan transformasi tu dari semua aspek dalam life kita. Selalu setuju, kata setuju, tulis setuju, terbaik, yes, thanks Coach Zaidi. Coach Zaidi, bila kita nak hiking so alhamdulillah. Yes, Coach Isha kata setuju dan amazing dan sangat kalau kita betul-betul dan saya pasti anda juga akan berkongsi dalam online
Breakfast Club tentang journey anda. Betapa luar biasanya kalau kita ada sesuatu yang jelas dalam life kita, sesuatu yang jelas dalam target kita yang kita nak capai. Dalam bulan ni kalau kita letak 5 kg, bermula hari ini 21 hari itu bermula follow betul-betul dalam group coaching, buat betul-betul, buat sampai jadi. Kita ingat big why kita ingat siapa yang berada di sekeliling kita. Kalau kita ada ibu bapa, kita ada anak-anak, mereka masih memerlukan kita, mereka masih memerlukan kasih sayang kita untuk kita memberi mereka yang terbaik. Dengan apa? Dengan kesihatan yang baik, baru kita boleh memberi kasih sayang, memberi kebahagiaan, memberi kegembiraan. Adakah kalau kita sakit, kita boleh memberi semua itu? Na'udzubillah, kita bukan minta tapi kita berusaha untuk menjadi yang terbaik, insyaAllah. Okay, saya suka kata-kata ni dari Rex Lawrence. Macam kita bukan design fizikal kita, tapi kita sedang membentuk dream mimpi kita, membentuk impian kita. So hari ini kita berfikir apa yang kita nak jadi dalam life kita. Mungkin dalam life kita 5 tahun lagi kita akan sebulan dari sekarang kita ada idola kita nak jadi dalam bentuk dia. Ada pakaian yang kita tak muat ada pakaian kita beli zaman belajar dulu, ataupun pakaian tu zaman belajar kita suka sangat nak pakai tapi kita dah tak muat, kita keluarkan dari almari, kita letak dekat almari, dekat luar almari dan kita lihat inilah dream saya nak pakai nanti dan saya nak cerita kat satu dunia dan saya pasti anda akan jadi seorang yang popular di Bukit Bintang dengan pakaian dan dream anda, insyaAllah. So apa yang anda design fizikal hari ini adalah anda sedang mendesain mimpi anda, impian anda. Jadi yang terbaik, buat dengan bersungguh-sungguh. InsyaAllah anda akan dapat keputusan anda. So, saya tengok ada lagi tak slide saya. Ini adalah slide yang terakhir. Alhamdulillah, sekiranya ada soalan, bolehlah kita bertanya, bolehlah kita berbincang, bolehlah tulis dalam chat. Dan sebelum tu, kalau anda semua faham apa yang telah saya sampaikan, boleh tak anda tulis kat situ Alhamdulillah. Okay, boleh tulis Alhamdulillah. Saya bersyukur hari ini. Okay, saya dapat memberi sesuatu manfaat pada orang lain, memberi value pada anda untuk kita sama-sama melakukan amazing journey kita, amazing life kita, amazing untuk sampai dream kita, insyaAllah. Terima kasih kepada yang telah menulis dalam chat ni, amazing, Alhamdulillah, amazing journey. Terima kasih banyak-banyak, sama-sama saya ucapkan kepada semua. InsyaAllah, semoga hari ini adalah hari yang sangat-sangat indah dalam hidup anda, hari yang sangat-sangat damai dalam hidup anda dan memberi kebahagiaan kepada anda. Terus tersenyum, terus positif, jangan stres dalam grup, lakukan demi dream kita, insyaAllah. Terima kasih tim OBC, terima kasih kerana memanggil saya pagi ini untuk memberi perkongsian kepada semua. Yes, mindset. Saya doakan mindset target 5 kg bulan kita capai kepada Lina Zain, insyaAllah. Terus fokus, jangan berhenti, buat sesuatu pasti ada penamatnya, insyaAllah. Terima kasih Coach Faizah. Terima kasih kepada semua. Alhamdulillah. Okay, thank you Coach Bamfaz for amazing sharing. So jom kita ramai-ramai ucap thank you dekat chat tu kan. Sebab memang apa yang Abang Faz sampaikan hari ni sangat boleh relate lah dengan ramai orang. Hobi makan tapi terkurus kan. Sebab kadang-kadang orang ingat tak boleh kurus sambil makan kan. So kata Coach Bamfaz tadi, kita ada masa lagi berapa bulan sebelum tahun 2023 untuk New Year, New You, New Me. So jom kita sama-sama usaha sungguh-sungguh untuk capai beridaman masing-masing, berideal kan. So thank you so much Coach Bamfaz. Sampai sini saja OBC kita hari ini. Kita jumpa lagi untuk minggu depan di hari dan waktu yang sama. Setiap Rabu 9 pagi, 9:30 pagi. So Assalamualaikum dan thank you very much. Jumpa lagi. Welcome semua. Assalamualaikum.